Saya kalau ingin nabuk lah, nanti ibu ni. Jerit sikit lah ya, nanti sangkut bawah. Pam sikit, curi sikit. Curi sikit tali. Curi sikit tali. Jangan main. Habis dengan tali-tali aku. Wih, tenggiri tu. Pam sikit, curi sikit tali. Sangkut. Boleh tu. Kuat tali je. Di atas ya. Cepat, cepat guna. Curi, curi cepat. Tali dah main nak lah. Boleh, boleh. Kenapa gerepoh ni saya silap? Gaya-gaya dia tak? Bawah. Ha. Bawah tak tahu apa. Ha. Ni atas, tali ni atas tau. Gulung sikit, laju sikit. Boleh tu, boleh cuik. Tak apa. Dia gaduh. Tadi kat belakang. Kita rasa duduk atas ikan ni. Talang lah. Wish. Wish. Ikan apa ni? Jaga tali ni. Sangkut eh? Sangkut. Buka tali apa? Kendok ni. Kendok apa? Ikan dia naik atas tu. Kalau boleh ni. Kalau boleh pusing main belah ni cantik ni. Dah ada sangkut tali. Boleh? Boleh. Boleh, boleh. Main pelan-pelan lah tu. Pelan-pelan. Apa? Banyak orang ambil tali. Tak ada ketat sangat. Tak payah bottom. Jaga-jaga. Pelan-pelan kan. Ke atas juga. Dia naik atas okey lah. Dia dah terlampau tak apa. Aku nak bottom tak bottom. Yes lah. Ambil gambar. Pegang. Ambil libri.